Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa dan mari kita lihat apakah perkembangan menarik dunia teknologi sepanjang minggu ini. Berita terhangat minggu ini dimulakan dengan pihak Microsoft secara rasminya mengumumkan pengambil alihan pembangun Minecraft iaitu Mojang dengan nilai $2.5 bilion. Pengasasnya dikatakan memilih untuk menjualnya kerana Minecraft telah berkembang kepada suatu permainan yang besar sekaligus memberikan tekanan kepada pembangunnya untuk meneruskan pelbagai projek lain. Selain itu, pihak Microsoft pada minggu ini telah mengumumkan tiada lagi yuran tahunan untuk pembangun menerbit aplikasi di Windows Store bagi menggalakkan lebih ramai pembangun untuk membuat aplikasi pada platform Windows dan Windows Phone. Pada minggu ini, pihak Google telah melancarkan program Android One iaitu sebuah inisiatif yang membolehkan pengguna menikmati peranti pada harga mampu milik dengan pengalaman penggunaan Android sebenar. Setiap peranti yang hadir dengan inisiatif ini akan menerima kemaskini baru daripada Google dan juga menjadi antara yang terawal menerima Android L apabila ia dilancarkan secara rasmi dalam beberapa bulan lagi. Di samping itu, pihak Apple pada minggu ini telah melancarkan kemaskini iOS 8 yang mana ia sedia dimuat turun oleh pengguna iPhone, iPad dan iPod Touch generasi kelima. iOS 8 membawakan beberapa fungsi baru seperti sokongan papan kekunci pihak ketiga, sokongan widget pada Notification Center, Quick Reply dan penggunaan teknologi Metal untuk permainan. Dengan pengenalan iOS 8, aplikasi SwiftKey kini telah hadir untuk platform iOS dan aplikasi 1Password yang ditawarkan secara percuma kini didatangkan dengan integrasi Touch ID. BlackBerry pada minggu ini telah mengumumkan sebuah lagi peranti mewah daripada mereka iaitu BlackBerry Porsche Design P9983 yang hadir dengan rekaan skrin sentuh dan papan kekunci fizikal. Dari segi spesifikasi, ia didatangkan dengan chip pemprosesan Duitra 1.5 GHz, memori 2GB RAM, kamera belakang 8MP, sokongan LTE dan sistem operasi BlackBerry 10.3. Pada minggu ini, pihak Oppo dilihat telah mengesahkan yang mana mereka bakal melancarkan pengganti Oppo N1 iaitu Oppo N3 pada 29 Oktober ini. Di Malaysia, pihak Samsung telah memperkenalkan Galaxy Alpha secara rasmi kepada pengguna tempatan dengan harga RM1,899. Peranti yang membawakan binaan tepi berasaskan logam ini hadir dengan skrin bersaiz 4.7 inci, kamera 12MP, pemprosesan 8 teras, 2GB RAM dan dijana menggunakan Android 4.4 KitKat. Antara topik hangat di laman-laman sosial pada minggu ini adalah berita mengenai gangguan akses internet di Asia Tenggara yang berpunca dari kabel AAG yang menghadapi masalah di dasar laut. Pihak TM telah memaklumkan bahawa masalah pelayaran internet ini dijangka selesai sepenuhnya seawal 6 Oktober ini. U-Mobile pada minggu ini telah berkongsi yang mana mereka ingin menyasarkan 2 juta pelanggan baru menjelang 2015. Bagi mencapai sasaran tersebut, mereka akan mengadakan promosi bagi pelanggan baru seperti memberi perkhidmatan internet percuma selama setahun pada kapasiti 250 MB untuk setiap tambah nilai RM30 dan ke atas. Selain itu, pihak kerajaan turut menyasarkan untuk kadar penembusan 3G di Pulau Langkawi sehingga 97% menjelang tahun 2015 kelak. Dan akhir sekali, pihak Steam telah mula menggunakan mata wang ringgit Malaysia untuk jualan permainan video di samping pihak Uniqlo telah melancarkan kedai dalam talian mereka untuk pengguna di Malaysia. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amanz. Jangan lupa layari laman amanz.my untuk pelbagai berita lanjut dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amanz. Yosh!